بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل. وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم. ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله، قالوا، قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه، وهو الحق مصدقا لما معهم، قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين، Sadakallahu Alazim. Maksudnya Dan sesungguhnya kami telah memberikan kepada Nabi Musa kitab Taurat. Dan kami iringi kemudian daripadanya dengan beberapa orang rasul. Dan kami berikan kepada Nabi Isa ibni Maryam beberapa mukjizat serta kami teguhkan kebenarannya dengan Ruhul Qudus. Jibril alaihis salam. Maka patutkah tiap-tiap kali datang kepada kamu seorang rasul membawa suatu kebenaran yang tidak disukai oleh hawa nafsu kamu. Kamu dengan sombong takabur menolaknya. Sehingga sebahagian dari rasul-rasul itu kamu dustakan. Dan sebahagian yang lain pula kamu membunuhnya. Dan mereka kaum Yahudi berkata pula hati kami tertutup tidak dapat menerima Islam sebenarnya hati mereka tidak tertutup bahkan Allah telah melaknat mereka disebabkan kekufuran mereka oleh itu maka sedikit benar mereka yang beriman dan tak kala datang kepada mereka sebuah kitab dari Allah Al-Quran yang mengesahkan apa yang ada pada mereka yakni kita tahu lah sedang mereka sebelum itu sentiasa memohon kepada Allah Kemenangan atas kaum kafir musyrik Dengan kedatangan seorang Nabi pembawa kitab itu Setelah datang kepada mereka apa yang mereka sedia mengetahui kebenarannya Nabi Muhammad dan Al-Quran mereka mengingkarinya Maka, maka dengan yang demikian Lakna Allah menimpa orang-orang yang kafir ingkar itu Sejahat-jahat perkara yang mereka lakukan ialah perbuatan mereka membeli kesenangan dirinya sendiri. Dengan mengingkari Al-Quran yang telah diturunkan oleh Allah. Kerana dengki bahawa Allah menurunkan dari limpah kurnianya. Wahyu kepada sesiapa yang dikehendakinya di antara hamba-hambanya iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sebab itu sudah sepatutnya mereka mendapat kemurkan Allah bertalu-talu. Dan orang-orang yang kafir itu akan beroleh azab sengsara yang menghinakan. Dan apabila dikatakan kepada mereka, Berimalah kamu kepada apa yang telah diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Mereka menjawab, Kami hanya beriman kepada apa yang telah diturunkan kepada kami, yakni Taurat. Dan mereka ingkarkan kitab yang lain yang diturunkan kemudian daripadanya. Padahal Al-Quran itu benar lagi mengesahkan kitab Taurat yang ada pada mereka. Katakanlah wahai Muhammad. Jika demikian, mengapa kamu membunuh Nabi-Nabi Allah? Pada masa yang lalu, kalaulah kamu benar-benar orang-orang yang beriman. Masih lagi kita berada dalam penafsiran surah Al-Baqarah Juzuk yang pertama. Pada ayat yang ke-87 sehingga ayat ke-91. Ayat-ayat yang masih menceritakan tentang Bani Israel dan juga tentang orang-orang Yahudi. Bagaimana perangai mereka, sikap mereka dan bagaimana kata-kata mereka. Serta konspirasi jahat yang telah mereka lakukan. Yang mereka sembunyikan dan yang mereka rancangkan. Maka kesemuanya ini Allah dedahkan dengan panjang lebar. Daripada mula ayat 40 sebelum ini sehinggalah ayat 142. Dan ayat ini dalam ayat-ayat yang menceritakan tentang Yahudi dan Bani Israel. Bukan kita lihat kenapa Allah Ta'ala mendedahkan sikap orang-orang Yahudi. Dan kita melihat hikmahnya dan kita melihat bagaimana hakikat yang dialami oleh dunia ini dengan segala konspirasi Yahudi yang menguasai dunia dan dengan segala kejahatan-kejahatan Yahudi sehingga mereka menegakkan negara haram Yahudi maka saya ugi untuk kita mengenali dengan lebih dekat siapa Yahudi yang telah Allah sebut beribu tahun namanya tentang sikap dan perangai mereka dan begitulah perangai mereka tidak akan berubah disebabkan laknat yang Allah timpakan pada mereka disebabkan kemurkaan yang Allah Taala timpakan pada mereka dan kerana Allah menutup hati mereka. Sebab itu konflik yang sebenar antara dunia ini ialah Islam dan Yahudi. Dan kerana itu bila berlaku di akhir zaman orang-orang Kristian memeluk Islam. Maka tinggallah konflik Islam dan Yahudi sahaja, tidak yang lain. Maka patut kita mengetahui perangai-perangai mereka. Kenapa mereka menjadi umat walau terkehadapan kebangkitan tapi terkebelakang dalam menerima keimanan? Mereka paling ke depan dibangkitkan. Mereka mendahului umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari sudut sejarah mereka. Dari sudut perutusan nabi dan rasul yang begitu banyak yang Allah utuskan kepada mereka. Tetapi bagaimana watak dan sifat mereka? Allah berfirman, "Walaqad ataina" Maka sesungguhnya ataina kami telah mengurniakan yakni kami telah mewahyukan Musa al-kitab kepada Nabi Allah Musa alaihissalam dengan kitab yakni dengan kitab at taurat wa dan kami susuli min selepas perutusan Nabi Musa Bil-Rusul dengan Nabi-Nabi yang banyak pertama Allah menjelaskan bahawa sebenar-benar Allah turunkan kitab Taurat kepada Musa AS. Dan Musa AS menyampaikan kepada umatnya. Sebagaimana yang Allah perintahkan. Supaya kita mengetahui bahawa Taurat yang ada di tangan Yahudi ini bukan yang Allah sampaikan kepada Musa. Tapi apa yang mereka ubah daripada Musa AS. Sedangkan hakikat Taurat sebenar ialah wahyu Allah kepada Musa. Yang datang dengan penuh amanah. Yang datang dengan penuh ketaatan daripada Nabi Allah Musa a.s. Allah menisbahkan wahyu ini pada Musa untuk menunjukkan bahawa Pada peringkat Nabi Musa tidak ada perubahan pun kita tahu Tetapi sesudah sampai pada mereka Demikian mereka mengubah dengan cepat Hatta dalam waktu Nabi Musa hidup lagi mereka ubah Apatah lagi selepas kewafatan Nabi Musa Dan selepas Nabi Musa wafat Wa kafayna kami ikuti, kami turuti, kami susuli. Min sesudah kewabatan Musa bin Rasul. Dengan Rasul yang banyak. Maka kita dapati, umat yang paling banyak mendapat Nabi dan Rasul, ialah umat Bani Israel. Bahkan sebagian ulama menyatakan separuh, Nabi yang diutuskan itu, kepada Bani Israel, separuh. Rasul dan Nabi yang diutuskan separuhnya kepada Bani Israel. Sebagai ulama menyebut satu per tiga di kalangan Nabi dan Rasul itu di kalangan Bani Israel. Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Suma arsalna rusulana tatra. Dan surah tul Pada surah yang ke-23 pada ayat 44. Kemudian kami utuskan Rasul-Rasul kami secara berturut-turut. Selepas Rasul, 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 Rasul. Tidak pernah putus. Bila mana Allah mengutuskan Musa. Diikuti dengan Harun. Selepas kewafatan Musa, maka Allah mengutuskan Nabi Yusha. Yusha bin Nun AS yang asalnya pembantu Nabi Musa. Kemudian diutuskan menjadi Rasul. Dan demikian selepas Yusha, Nabi Allah Dawud. Diikuti Nabi Allah Sulaiman. Nabi Allah Uzair. Nabi Allah Ilyas. Nabi Allah Ilyasa. Nabi Allah Yunus. Nabi Allah Zakaria. Nabi Allah Yahya. Nabi Allah Isa alaihi wassalatu wassalam kesemua nabi yang kita sebut namakan ini mereka berhukum dengan kitab Taurat. Semua mereka berhukum dengan kitab Taurat. Lalu orang tanya atau kita tanya, bukankah Nabi Isa mendapat kitab Injil? Berarti Nabi Isa berhukum dengan kitab Injil? Tidak. Nabi Isa berhukum dengan kitab Taurat juga, tetapi Injil menjelaskan apa yang tidak dijelaskan oleh Taurat. Atau men menyebut sesuatu yang dalam Taurat tadi tidak detail, maka dia detailkan. Penjelasan. Kitab Injil ini lebih menjelaskan lagi kitab Taurat. Mensyarahkan lagi kitab Taurat. Dan juga membetulkan kembali pengubahan yang dilakukan oleh Bani Israel. Tetapi Injil tidak menasahkan Taurat. Ia berbeza dengan Al-Quran. Al-Quran menasahkan. Nasah artinya membatalkan <tuh> semuanya. Tapi Injil tidak membatalkan Taurat. Bahkan sebahagian hukum hakam Taurat masih kekal diguna pakai. Waktu mana zaman Nabi Isa AS. Jadi kesemua Nabi-Nabi yang kita sebut. Rasul-rasul yang kita sebut ini. Mereka ini berhukum dengan kitab Taurat. Sebagaimana Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Inna anzanna Taurat fiha hudan wa nur. Yahkumu bihan nabiyyuna alladhina aslamu. Sesungguhnya kami menurunkan kitab Taurat padanya petunjuk dan cahaya yang telah menggunakannya sebagai hukum dasar oleh para nabi. Oleh para nabi yang telah menyerahkan diri mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Isa AS cuma menyalahi beberapa hukum hakam dalam kitab Taurat yang saya sebut yang diubah, yang dibetulkan atau yang berat direngangkan kembali ataupun bagi menjelaskan lagi keterangan-keterangan yang lebih jelas dalam kitab Injil. Maka Allah Ta'ala menyebut. Wa atayna Isa bin Maryam. Dan kami utuskan Nabi Isa. Kenapa selepas Musa terus disebut Nabi Isa. Tidak disebut Daud. Sulaiman. Ilyas, Ilyasa. Zakaria, Yahya. Terus Nabi Isa. Kerana merujuk kitab yang berikut diturunkan selepas Taurat, Injil. Habis Zabur di mana? Bukankah Allah menurunkan Zabur kepada Nabi Allah Daud a.s. Zabur bukan kitab hukum hakam. Dan Zabur bukan kitab perundangan. Ia berbeza Taurat dan injil. Zabur ialah kitab zikir. Kitab zikir, kitab munajat. Yang menghimpungkan zikir dan menghimpungkan cerita-cerita maw'idah. Bukannya hukum hakam. Sebab Nabi Allah Daud a.s. sendiri berhukum dengan kitab Taurat. Zabur sebagai bacaannya sebagai satu zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sayyidi Allah menyebut Isa alaihissalam. Dan sesungguhnya kami memberikan pada Isa bin Maryam, disebut Isa bin Maryam bagi menunjukkan keturunan yang mulia anak Maryam. Sebagai pengiktirafan ketika mana Yahudi berkata Isa anak zina. Maka seorang tidak akan membingkan dengan Zohir, dengan maknya. Kalau seorang tu anak zina. Bahkan kita akan dapati dia tak akan bingkan dengan mak ni. Maka dia akan single namanya tanpa menyebut siapa penjaganya. Tak ada apa. Maka Allah Ta'ala nak isbatkan Maryam itu ibu Nabi Isa. Sebagai satu tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mengingatkan manusia akan penciptaan Allah. Sebagaimana Allah menciptakan Adam tanpa ibu dan tanpa ayah. Allah menciptakan Hawa tanpa ibu. Allah menciptakan Isa tanpa ayah. Kerana itu Allah menyebut dalam ayat yang lain. Inna masala Isa inda Allahi ka Adam. Khalaqahu min turau. Thumma kala lahu kun fayakun. Bandingan penciptaan Nabi Isa AS. Samalah sebagaimana penciptaan Adam AS. Allah jadikan dia daripada tanah. Dan Allah Ta'ala berfirman jadi maka jadi. Ia ini Allah yang berkuasa menjadikannya tanpa sebab. Tanpa kebiasaan. Maka Allah Ta'ala menyebut nisbah kepada Maryam. Supaya dia ketahui Maryam itu ialah ibunya. Bukan ibu zinanya, ibu yang sebenar. Dengan nasab yang diiktiraf, yang dijelaskan oleh Allah dalam Quran. Al-Bayyinat. Al-Bayyinat merujuk kepada kita Injil. Kenapa sebut Injil itu Bayyinat dalam ayat ini? Sebagaimana kita jelaskan tadi, dia menjelaskan lagi apa yang terkandung dalam kitab Taurat. Menjelaskan, bayinat. Dan juga menyebut hukum-hukum yang sebahagiannya lebih ringan daripada syariat Taurat sebelum ini. Dan membaiki pengubahan pindaan yang dibuat oleh orang-orang Yahudi. Wa ayyadnahu bi qudus dan kami sentiasa menguatkan Nabi Isa alaihissalam dengan ruhul qudus. Ruhul qudus di sini ialah Jibril alaihissalam. Apakah maksud ayyadnahu? Yani kami menguatkan Nabi Isa. Kenapa disebut dikuatkan dengan Nabi Isa alaihissalam? Tidak disebut dikuatkan Nabi Musa. Nabi Musa ni dah kuat. Dia berada pada zaman di mana dia menyelamatkan Bani Israel. Manakala pada zaman Nabi Isa. Maka Nabi Isa zaman itu. Yang memerintah ialah kalangan Raja Bani Israel. Yang bernama Herodes. Yang terkenal walaupun dia Bani Israel bukan Fir'aun. Tetapi dia mengikut awal nafsu. Mengubah Taurat sesuka hatinya. Bukan Beliau meminta supaya diubah hukum berkahwin dengan anak saudara. Cerita yang masyur bila Herodes nak kahwin dengan anak saudara sendiri. Maka dalam syariat. Dahulu dan sekarang haram berkahwin dengan anak saudara. Tetapi bila dia tahu Nabi Isa akan menentangnya. Maka dia menghantar bala tentera untuk membunuh Nabi Isa. Pada zaman Nabi Isa dan Nabi Allah Zakaria, Nabi Allah Yahya mereka berada pada satu zaman di mana penguasanya ialah raja yang zalim di kalangan Bani Israel. Dan kalangan para pendeta Yahudi yang benar-benar mencari habuan dunia di sisi raja tersebut. Maka Allah menyatakan wa ayyadnahu wa qawwaynahu dan kami kuatkan Nabi Isa. Dengan Ruhul Kudus iaitu dengan Jibril Salam. Maksud al-Qudus ruh istilah ruh memberi maksud sesuatu yang bercahaya, ruh. Kerana malaikat Jibril dia bercahaya. Sehingga ulama berkata ruh berarti kekuatan. Kekuatan. Sebab umpama jasad dengan ruh. Bahawa kekuatan itu sebenarnya bukan pada jasad. Pada ruh. Kerana itu bila ruh tidak ada, maka jasad tidak berguna. Maka kerana itu ditakbirkan nama Jibril al sebagai ruh yang kekuatan sebenar. Dan perkataan kudus artinya suci mutahharah yang suci kerana ruh kerana ruhul kudus kerana, kerana Jibril alaihi salam sentiasa turun kepada semua para nabi alaihi musallatu wasallam bagi membersihkan jiwa-jiwa para nabi bagi menyucikan jiwa-jiwa para nabi sebab itu disebut kudus suci Ruhul kudus satu nama dan dirujuk kepada Jibril alaihi salam dan setengah ulama seperti Hasan Basri berkata dinamakan Jibril sebagai Ruhul Kudus. Perkataan Kudus itu maknanya Allah. Makna Ruh Allah nisbah kepada Ruh itu Jibril hamba Allah. Ruhul Kudus Jibril si hamba Allah. Yang maha suci. Maka Allah Ta'ala menjadikan Malaikat Jibril sentiasa mengekori Nabi Isa di mana pun dia berada. Nabi Isa ke mana pun Jibril ikut. Ia berbeza dengan nabi-nabi yang lain yang mana Jibril turun bagi menyampaikan wahyu. Tetapi Nabi Isa AS diikuti. Dia diikuti. Macam bodyguard. Maka itu yang disebut wa'ayyadnahu dan kami kuatkannya dengan ruhul kudus yang ini Jibril AS. Afakullama ja'akum rasulun dan apakah siak kali datang kepada kamu wahai Yahudi. Rasulun seorang rasul bima dengan apa la tahwa angfusukum, yang diri kamu tak suka istakbartum lalu kamu mula sombong sifat orang yahudi mereka memilih-milih nabi dan rasul dan mereka juga yang meletakkan gelaran-gelaran yang berbagai pada nabi-nabi dan rasul yang menggelarkan Sulaiman ahli sihir yahudi yang menggelarkan Daud sukakan perempuan yahudi Bahkan yang menggelorkan Nabi-Nabi lain dengan perbagai gelaran seperti... Maryam, seperti Isa sebagai anak zina, Yahudi. Yang paling banyak meletakkan label-label kepada para, para Nabi ialah Yahudi. Maka sebab itu jangan hairan. Yang letak label-label jahat pada umat Islam hari ini ialah Yahudi. Islam pengganas. Islam fundamental. Islam usuli. Yang letak perbagai label. Teroris dan sebagainya. Maka kita tidak syak dan tidak ragu kita tahu siapa letak nama ni. Supaya dipandang jijik orang Islam. Sebagaimana mereka meletakkan gelaran ini kepada Nabi-Nabi sebelum ini. Kalau Nabi-Nabi pun mereka boleh letak gelaran macam-macam. Sementara kita orang Islam. Yang berkata pada Nabi Musa cacat kemaluan. Siapa? Yahudi. Kerana Nabi Allah Musa AS tidak mandi bersama mereka. Orang-orang Yahudi, mereka ada satu tabiat mandi berjemaah bertelanjang. Dia sama macam Jepun mandi telanjang berjemaah. Tapi tak ada imam lah. Cuma maknanya ramai-ramai. Maka Yahudi juga begitu. Mereka dapati Nabi Isa, Nabi Musa tak mandi bersama mereka. Dan Musa tak mandi bersama mereka kerana Nabi Musa AS menjaga maruah diri. Seorang yang pemalu. Walaupun syariat waktu itu tidak menjadi masalah. Dia tak dianggap aurat syariat waktu itu. Mandi, laki sama-sama laki bukanlah betul suatu hukuman syariat. Maka Nabi Musa AS mandi bersendirian. Yahudi bawa mulut, dia kata, Musa kenapa dia tak nak mandi dengan kita? Sebab dia ada cacat pada kemaluan. Sebab itu tak nak mandi kita, dia takut malu. Begitu mereka menghina kepribadian Nabi. Dan mereka juga ajaran pada Nabi. Sebab itu saya katakan, tuan-tuan jangan pelik. Kalau tuan-tuan cari usah, siapa yang letak gelaran orang Islam ni pengganas? Teroris orang Islam ni orang badui dan sebagainya. Saya kata yang meletakkannya, yang meletakkan gelaran kepada para Nabi dahulu. Mereka lah. Sebab tu Yahudi cuba menarik semua orang untuk memusuhi Nabi pada zaman itu. Sebagaimana mereka menarik semua orang untuk memusuhi orang Islam pada zaman ini. Waktu mereka cuba menarik manusia memusuhi Nabi Muhammad SAW. Dan kepada umat Islam yang mengikuti baginda SAW. Mereka tidak berjaya. Dan hari ini mereka melakukannya dan mereka mempengaruhi sebahagian pada pemimpin Islam untuk menindas orang Islam sendiri dan untuk menindas ajaran Islam sendiri menafikan ajaran Islam sendiri benar kata nabi sallallahu alaihi wasallam bada al islam ghoriban wa sayaudu kama bada fatubah lil ghuraba islam bermula dengan kadang asing dan dagang tidak dikenali dan kemudian ia dikenali dan popular akan sampai kembali Islam tidak dikenali. Hatta oleh umatnya sendiri. Kita tak tahu ini syariat Islam. Kita tak tahu ini hukum dalam Islam. Dek pengaruh orang-orang Yahudi dan semua aspek. Maka beruntunglah orang-orang yang tetap dianggap asing. Yang ini berpegang dengan Islam. Pada zaman orang tidak melihat. Pada zaman orang tidak mempedulikan agama Islam. Maka ini orang-orang yang beruntung. Kemudian Allah Ta'ala menyebut. Kamu sombong dengan setiap kali Nabi-Nabi dan Rasul yang datang yang tidak memenuhi keinginan kamu. Faqalila fafariqan kazzabtum. Sebahagian kalangan para Nabi kamu dustakan. Kamu dustakan Nabi Musa. Kamu dustakan Nabi Isa. Kamu dustakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sebahagian yang kamu dustakan. Dan sebahagian pula yang kamu bunuh. Setengah ulama menyatakan Jumlah orang Yahudi, jumlah para nabi yang dibunuh oleh orang Yahudi begitu banyak. Setengah mereka berkata dalam satu hari mereka membunuh 70 orang nabi. Dalam satu hari. Nabi termasuk juga rasul. Di antara nabi dan rasul yang mereka bunuh ialah nabi Ash'aya atau disebut nabi Sha'aya alaihis salam. Yang mengajak mereka supaya membenarkan kerasulan Nabi Isa dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka beliau dibunuh. Baginda dibunuh. Dia ikuti oleh Nabi Allah Armaya AS. Selepas Nabi Allah Syaiya ataupun Asyaiya dibunuh. Nabi Allah Danya AS juga dibunuh. Nabi Allah Hizqil atau Hazqil AS dibunuh. Nabi Allah Yahya juga dibunuh. Nabi Allah Zakaria juga dibunuh. Bahkan sebagian ulama menyatakan mereka membunuh puluhan ataupun ribuan para Nabi. Nabi di kalangan orang yang baik dan juga Rasul. Nabi, kita tahu Nabi ni ialah sebahagian ataupun dalam definisi Nabi, ialah orang yang mendapat <coughs> wahyu dari Allah. Tetapi tidak diperintahkan menyampaikan pada orang lain. Dan Rasul pula, ialah orang yang dipilih oleh Allah, disampaikan wahyu dan diperintahkan menyampaikannya. Yahudi, Yahudi ni dia bunuh Nabi dan Rasul. Kita tahu jumlah Nabi. Berdasarkan satu hadis yang diraikan oleh Imam Al-Hakim. Dan jumlahnya 124 ribu dan jumlah rasul ialah seramai 313 orang. Ini pendapat yang masyhur tentang bilangan nabi dan rasul. Namun Yahudi tuan-tuan mendapat separuh daripada nabi-nabi dan rasul ini separuh. Dan mereka membunuhnya, sebahagian besar mereka bunuh. Hanya sebahagian kecil mereka terima. Itu pun mereka terima sebahagian ajaran mereka dan menolak besar sebahagian besar ajaran yang lain. Sebab Allah dah sebut bima la tahwa anfusukum yang kamu tak suka nafsu kamu tak suka Berarti para yahudi mereka menilai seorang nabi dan rasul mengikut hawa nafsu mereka kerana itu nabi sallallahu alaihi wasallam ingatkan kita la yu'minu hadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi tidak sempurna iman seseorang sehingga hawa nafsunya tunduk dengan apa yang aku bawa sebab yahudi hawa nafsunya tidak tunduk dengan apa yang dibawa oleh nabi-nabi dan rasul. Bukan kerana ego hawa nafsulah mereka membunuh dan mendustakan para nabi. Bukan sedikit mereka bunuh. Bukan sedikit yang mereka dustakan. Bukan puluh, bukan ratus, bukan ribu. tuan begitu laknat Allah Ta'ala yang menimpa mereka. Waqalu kulubuna gulf. Setiap kali mereka diajak beriman kepada Allah beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beriman kepada hari kiamat mereka sering kali berkata hati kami sudah tertutup nak macam mana tak sampai seru lagi kan hidayah dari Allah kami tak sampai waktu lagi maka lihat bagaimana Allah jawab bal bukan hati kamu tertutup bal bahkan la'anahumullah kerana Allah melaknat kamu bekufrihim disebabkan kekufuran kamu kerana perangai engkar itu menjadi perangai kebiasaan kamu maka Allah melaknat hati kamu bukan hati kamu tertutup tapi hati kamu dilaknat fa qalilam yu'minun hanya sedikit yang kamu beriman apa maksud sedikit yang beriman Sehingga ulama menafsirkan perkataan sedikit yang beriman yakni hanya sedikit daripada ajaran nabi-nabi rasul-rasul yang disampaikan pada kamu sikit je kamu pegang Bukan mereka buang semua Ada benda yang agak-agak Okey mereka ambil Dan setengah ulama menyatakan Faqalilam ma yu'minun Ia ni setiap zaman Yang beriman cuma jumlah kecil Di setiap Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul diutuskan pada Bani Israel Yang beriman cuma jumlah kecil Waktu Nabi Muhammad SAW diutuskan kepada Yahudi Nabi Quraizah Dan Yahudi-Yahudi yang lain Yang beriman tidak sampai 10 orang di kalangan ribuan mereka. Sehingga kata Nabi SAW, kalau sepuluh di kalangan pemimpin mereka beriman, saya semuanya akan beriman. Tapi dia punya degil tahap yang begitu ketara. Tahap di mana Allah melaknat hati-hati mereka. Menutup. Dan Allah menceritakan apa yang sedikit mereka percaya itu. Kita sebut tadi Yahudi. Banyak-banyak perintah Allah mereka tolak semua tapi ada sedikit mereka percaya. Antara benda yang mereka percaya kalau menguntungkan mereka. Allah menyebut. Walamma dan apabila Ja'ahum Datang kepada mereka, mereka Kitabun min indillah Wahyu dari Allah Kitab yang Al-Quran dari Allah Musaddiqun lima Yang membenarkan lima ma'ahum Apa yang berada di tangan mereka Yang Taurat dan Injil Wa kanu sedangkan mereka dahulu Min qabl Sebelum itu Yastaftihun Sentiasa berdoa untuk mendapat kemenangan alalladzina kafaru ke atas para penentang mereka di kalangan orang kafir falamma ja'ahum bila datang nabi Muhammad bila datang al-Quran kepada mereka ma'arofu apa yang benar-benar mereka tahu sifatnya dan segala pendetailannya yang tercatat dalam Taurat mereka kafaru bihi mereka terus kufur dengannya dengan siapa dengan wahyu Allah dengan siapa dengan Nabi Muhammad SAW. Falaknatullahi alal kafirin maka lakna Allah pada orang kafir. Perhubungan ayat ini, kata Abdullah bin Abbas radiyallahu ta'ala adalah Yahudi Khaybar, mereka sentiasa berperang dengan kabilah Ghatafan. Ketika mana mereka berperang, maka sentiasa Yahudi ini kalah. Bila Yahudi kalah, Yahudi akan berdoa dengan satu doa. Bila mereka nampak, Yahudi nampak kalah lawan kabilah Arab. Kabilah Arab ni penyebuah berhala. Yahudi masih lagi berada dalam jajaran agama Tauhid, Samawi. Waktu sebelum Nabi s.a.w. diutuskan. Maka Yahudi berdoa dengan doa ini. Allahumma inna nas'aluka bihaqi Muhammadin Nabiyil Ummi alladhi wa'attana an tukhrijahu lana fi akhir zaman illa nasaltana alaihim. Maksudnya, Ya Allah, kami memohon kepadamu dengan kebenaran, dengan hak Muhammad, Nabi yang ummi, yang engkau telah janjikan kepada kami akan dikeluarkan pada akhir zaman, untuk kamu tolong dan bantu kami. Dan setiap kali mereka berdoa dengan doa tersebut, mereka mengalahkan ratafan. Jadi mereka ni tuan-tuan, percaya beriman pada benda yang untungkan mereka. Macam sebahagian kita juga tuan-tuan sebahagian kita. Kita sebut buat hukum hakang semua tak nak ikut. Semayang bang tak nak. Tapi kalau semayang ajak nak. Sebab apa? Ada keperluan. Oh dia punya semayang ajak. Berkeruk dari kosong. Zuhur tak semayang. Asal tak semayang. Semayang ajak semayang. Kita tak kata dia Yahudi ni jenis perangai ikut cara Yahudi lah ni. Mencari benda-benda yang ada nilai untung. Ada kalangan orang-orang yang jahit tuan-tuan Bak solat duha dijaga. Sebab apa? Ni ustaz dah kata solat duha ni dia boleh murah rezeki. Zuhur tak semayang, asal tak semayang. Ha, dia macam tu. Kadang-kadang dia baik dengan ulama' Bukan nak belajar ulama' Nak minta doa Saat doa Saat biar projek jalan tapi kuliah tak nak pergi. Belajar tak nak. Sebuah ku akam tak nak. Terlibat dengan riba itu dan ini. Tapi buat doa dia nak. Ustaz doakan sikit Ustaz. Anak tak sihat. Ustaz doakan Ustaz. Saya nak kahwin Ustaz. Kahwin lagi. Doakan Ustaz. Ya selamat pelari yang saya. Bab tu dia datang jumpa ulama-ulama. Dia datang jumpa para asatizah. As minta doa. Tapi bukan untuk dia belajar. Maka ini beberapa-berapa beberapa kriteria watak Yahudi. Jangan duk ikut. Walaupun kita orang Islam jauh lebih baik daripada Yahudi Jauh banyak kali Tapi Setiap kali Allah menyebut watak Yahudi Yang mencari kepentingan dalam agama Maka kita pun kena hati-hati Jangan kita terikut macam tu Yang saya katakan kadang kala Kita pihak sekolah Kalau zaman saya sekolah dulu lah Kalau bak semaya ajak Kerah semua solat semua. Semaya zuhur masing-masing Padahal solat zuhur tu penting pada solat ajak Kalau solat ajak Solat ajak perdana Zuhur tak ada solat-solat zuhur perdana ni Pandai-pandailah kau solat. Tak solat sudah. Ya sebahagian. Saya tak kata sebahagian. Kepahaman yang perlu kita betulkan. Mendahulukan yang fardu. Maka Yahudi ni tuan-tuan. Mereka cuma. Kalau dalam bak doa mereka sebut tentang kebenaran Nabi Muhammad. Kebenaran Al-Quran. Tapi bila Rasulullah SAW muncul. Al-Quran diturunkan. Mereka menolak. Imam Ibn Abi Hatim meriwayatkan. Daripada Ibn Abbas. Adalah Yahudi. Bila mana mereka berbalau dengan Aus atau Khazraj. Mereka akan menggunakan nama Nabi Muhammad sebelum kebangkitan Nabi Muhammad SAW. Tetapi bila Rasulullah dibangkitkan. Lalu berhijrah ke Madinah. Dan diimani oleh orang Aus dan orang Khazraj. Mereka Yahudi mengingkari Nabi SAW. Maka datang orang Aus dan Khazraj. Jumpa Yahudi. Sebab dulu nama Muhammad ni Yahudi yang popular kan. Sebelum Rasulullah lahir. Sebelum Rasulullah berhijrah ke Madinah. Dan waktu Yahudi bergaduh dengan Aul Khazrah, mereka kata kami nanti akan menang sebab akan lahir Nabi akhir zaman. Namanya Muhammad, bersertanya Al-Quran, bersertanya sekian, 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 sekian. Tapi bila Rasulullah bukan sekadar lahir, diutuskan, bahkan berhijrah di tempat di mana Yahudi duduk, Madinah. Apa jawapan mereka? Orang-orang Aul Khazrah datang jumpa Yahudi. Mu'az bin Jabal, Bish bin Barak, Daud bin Salamah. يا معشر اليهود اتقوا الله واسلموا فقد كنتم تستفتحون علينا بمحمد ونحن اهل الشرك وتخبروننا بانه مبعوث وتصفونه بصفته فقال احد بني النضير ما جاءنا بشيء نعرفه وما هو الذي كنا نذكر لكم فانزل الله تعالى ولما جاءهم كتاب من عند الله كتب معاذ بن جبل كتب بيش بن بارو كتب داوء بن سلمه هيس كلام يهودي Takutlah kamu pada Allah dan masuklah Islam. Kamu dahulu yang selalu menyembuh nama Nabi Muhammad. Dan kamu berdoa kepada Allah supaya dengan keberkatan Nabi Muhammad kamu dapat kemenangan. Waktu itu kami masih sembah berhala. Kami tak kenal Muhammad. Kamu yang ceritakan pada kami. Kamu yang berdoa dengan menggunakan kemuliaan Nabi Muhammad. Supaya diberoleh kemenangan. Waktu itu kami sembah berhala. Dan kamu beritahu kamu bahawa Nabi ini hampir dibangkitkan. Dan kamu menceritakan sifat-sifatnya kepada kami. Lalu salah seorang Yahudi menyampuk, menyahut. Iaitu Bani Nadir. Yang datang tu kami tak kenal. Kami tak tahu apa-apa. Kami tak pernah pun sebut macam apa yang ada hari ini. Mereka menafikan. Maka Allah Ta'ala kata. Walamma ja'ahum kitabun min indillah. Sewaktu datangnya. Wahyu dari Allah. Quran diturunkan. Muhammad SAW. Lalu mereka menafikannya. Maka ini perangai dan watak orang Yahudi. Setakat berbohong perkara biasa. Menafikan apa yang mereka sebut juga perkara biasa. Kerana mereka tidak takut dosa, bukan mereka tidak takut Tuhan. Bukan mereka membunuh para nabi dengan begitu galaknya, dengan begitu secara terang-terangannya. Maka ini perbuatan mereka. Sebab itu Allah Taala menyebut natijah perbuatan itu bi sama secara bihi anfusau. Bi sama, yakni amat buruklah perbuatan-perbuatan mereka itu. Istharau bihi yang mereka sanggup membelinya untuk mendapat keuntungan dunia. Ayat furu dengan mengkufurkan bima anzalallah dengan apa yang Allah Ta'ala turunkan. Bagian kerana sifat melampau mereka. Sifat hasad mereka. Ayunazilallah dek kerana Allah memilih, mengurniakan, menurunkan wahyu kepada siapa dikendaki di kalangan hambanya, yakni Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka nak Biar Nabi akhir zaman ini daripada kalangan mereka. Kaum mereka. Walau sudah disebut bahawa bukan daripada kaum mereka. Tapi mereka nak juga. Supaya daripada kaum mereka. Dengan watak yang mereka nak. Faba'u bi ala ghadab. Maka bertalu-talu kemurkan Allah. La'ana Allah. Tuan-tuan daripada awal kita cerita Bani Israel. Memang layak dimarah, dibenci, dilaknat, dilaknat, dilaknat. Setiap kali datang kebenaran mereka tolak. Lalu mereka dihukum. Kemudian mereka diberi taubat. Kemudian mereka mengembali ulang, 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 ulang. Bangsa tak seri. Setiap kali hukuman yang mereka lihat depan mata mereka tak pernah ambil pengajaran. Walil kafirin azabun muhin. Dan bagi yang kufur di kalangan mereka. Azab yang menghinakan. Wa idha qilalahum. Bila dikatakan kepada Yahudi ini. Aminu berimanlah bima anzalallah. Apa yang telah diturunkan oleh Allah. Qalu mereka berkata nu'minu kami hanya beriman. Bima unzila alaina dengan apa yang telah diturunkan ke atas kami dari daripada isi Taurat, Injil itu je. Wa yakfuru bima wara'ah, lain-lain kami tak terima. Kami cuma beriman dengan wahyu yang diturunkan sebelum Quran. Sebelum Muhammad, yakni nabi-nabi sebelum Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa al musaddiqan lima ma'ahum. Sedangkan yang datang itu membenarkan apa yang ada di tangan mereka sekarang. Ia ini kesinambungannya. Kul. Cool. Baik. Kalau kamu berkata kami tak akan beriman dengan Nabi Muhammad. Tentang Al-Quran yang diturunkan. Kami cuma beriman dengan yang dulu-dulu. Nabi dulu-dulu. Kitab dulu-dulu. Taurat Injil. Baik. Kalau kamu benar kata kamu benar-benar beriman dengan kitab dulu. Nabi dulu. Falimataqtuluna ambiya Allah. Kenapa kamu dululah yang membunuh Nabi? tentang kenapa disebut pada Yahudi di zaman di Madinah dengan perbuatan yang dulu-dulu kerana mereka Yahudi bersetuju dengan perbuatan datuk nenek moyang mereka dulu. Mereka rasa wajar dibunuh nabi-nabi dulu. Mereka tak pernah kata datuk nenek mereka salah dalam membunuh para nabi. Sebab itu Allah nisbahkan kesalahan itu kepada mereka lagi. Kalau benar kamu kata baik kami tak beriman dengan Quran dan Muhammad. Kami cuma beriman dengan Taurat dan nabi-nabi dulu. Baik, kenapa dulu-dulu dulu? Nabi-Nabi dulu pun kamu bunuh. Taurat pun kamu tolak. Apakah benar dalam dakwaan kamu? Bahawa kamu beriman kepada Allah? Ini cuma beri alasan. Ini macam kalau kita contohkan tuan-tuan orang tak pergi masjid lah. Kenapa tak pergi masjid? Alah, pengusi teruk lah. Saya tak setuju pengusi. Bang, sebelum tu pengusi lain pun kamu tak pergi juga. Yang dulu pengusi lain anak saudara kamu lagi. Tak pergi juga. Oh, jenis bahasa tak pergi masjid. Malas. Tapi alasan ni kan macam gitu. Yahudi macam tu alasannya. Dia kata kami tak nak ikut sebab ni Nabi baru kami nak ikut Nabi lama. Nabi lama pun kami tak ikut. Tuan-tuan, jenis perangai khianat, dia bukan cuma khianat pada satu zaman. Dia akan berterusan khianat pada setiap zaman. Hatta kalau Allah hantar Nabi yang mengikut selera mereka, mereka tetap buat benda yang sama. Tetap akan buat benda yang sama pada Nabi dan Rasul. Membunuhnya, menolaknya, mengingkarinya, berbohong, mengubah maka ini perangai tetap wajib orang Yahudi. Sebab itu tuan-tuan kita orang beriman paling kena Yahudi berbanding bangsa lain. Berbanding umat lain. Sebab itu umat lain terus ditipu Yahudi, kita kena Yahudi apa? Sebab itu kita sebut dalam Quran Yahudi dalam Fatihah kita. Wa hil maghdubi alaihim. Bukan jalan orang yang dilaknat atas mereka, yakni Yahudi. Walau dholin dan bukan orang yang sesat di kalangan mereka, yakni orang Kristian. Baik ini penjelasan Allah. Nanti pada ayat berikutnya Allah masih lagi cerita watak-watak Yahudi. Supaya kita orang beriman sebelum melangkah jauh dalam menegakkan perjuangan, dalam menegakkan agama. Kena dahulu musuh kita. Kena dahulu watak-watak yang bersifat munafiknya, kufurnya, yang yang melakukan sentimen-sentimen tertentu, yang mengadakan kesamaran-kesamaran, kekeliruan-kekeliruan dalam agama. Mereka didalangi, mereka itu Yahudi dan didalangi oleh Yahudi. Jadi tuan tuan satu benda yang baik untuk kita kenal musuh perosak dulu sebelum kita cerita tentang hukum hakam yang lain. Sebelum bumi Madinah ini dikuatkan dengan hukum hakam, semayang puasa zakat dan sebagainya, kenal musuh dahulu. Kerana musuh yang akan merosakkan semuanya. Ini kalau kita tidak mengenali mereka. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum.